Seorang anggota Polis Cawangan Khas Ibu Pejabat Polis Daerah Ipd Bera Maut apabila kenderaan dipandunya melanggar gelung besi yang terjatuh dari sebuah treler. Kejadian di kilometer 153.8 Lebuhraya Pantai Timur LPT dekat Maran itu berlaku kira 6 pagi tadi. Sarjan Cik Omar Abdul Ghani Maut di tempat kejadian manakala Ketua Cawangan Khas Ipd Bera Assistant Superintendent Sukifli Nasir cedera parah. Nahas dikatakan berlaku di laluan Cenur Maran menghala ke timur apabila kenderaan polis yang dipandu Cik Omar gagal mengelak gelung besi yang terjatuh dari sebuah trailer di lorong laju. Mayat Cik Omar dibawa ke Hospital Jengka untuk bedah siasat manakala Zulkifli dirawat di Hospital Sultan Haji Ahmad Shah Tambelo.